Dah, dah, dah boleh keluar ke? Keluar pergi mana? Kangkung. Kangkung? You sudah celur ke? I belum celur lagi. Eh? Hai, Assalamualaikum. Saya The Kitchen. Bertemu kita dalam rancangan Masak ke? Masalah. Setiap episod, tetamu akan bercabar untuk meniru gaya masakan saya dengan hanya mendengar arahan saya tanpa melihat saya memasak. Jom kita tengok Masak ke? Masalah yang dibawa khas oleh Adabi Consumer. Hai, episod kali ini saya nak jemput Mr. Muhammad Arminan kembali. Silakan. Yeay. Wow, excited eh? Wow. Wow, sekarang dah mesti excited nak masak dengan saya kan? Ya, Yati. Dah dah confident eh? Dah ready. Dah ready. Wah, wow, dia dah ready. Saya tak tanya lagi soalan, dia dah ready. Okey. So tahu tak apa resepi apa hari ini kita nak masak? Sotong kangkung. Okey, kita nak tengok Aminan boleh masak tak sotong kangkung dalam masa 10 minit. Okey, Aminan. Yes. Kita potong kangkung dulu. Untuk sotong kangkung, kita kena rebus kangkung dulu. So, you potong bahagian yang kita daun je. Okey? Okey. Lepas potong, masuk dalam. Masuk dalam. So, you kena potong semua dulu. Lepas tu baru you masuk. Sebab you kena celur sekejap je. Okey. Okey? You tahu tak nak bagi kangkung ni tips dia nak bagi cantik? Bagi dia cantik? Bila macam kita, mana? Macam mana tu? Okey, kita masukkan minyak sikit dalam tu. Dah, dah, dah boleh keluar ke? Keluar pergi mana? Kangkung. You sudah celur ke? I belum celur lagi. Eh? Keluarlah, angkat sekejap. Angkat you dah bubur minyak dah? Dah. Dulu episod 1, saya sudah masuk dalam cabaran ni. Jadi, kali ini adalah sikit, tahulah sikit macam mana nak masak. Walaupun tahu pun ada juga buat kesilapan. Okey, lepas tu you dah angkat sotong. Sekarang kita you dah angkat sotong, you dah angkat kangkung, kita potong sotong. You tahu tak macam mana nak potong sotong? Tak tahu. Potong lurus, straight. Okey, you potong, you belah dua tengah-tengah. Tengah-tengah belah dua. Okey. So you melintangkan dia and then you potong. You boleh imagine tak I cakap ni macam mana? Boleh. Imagine. Macam ni. Macam ni? Straight lah. I tak nampak. Okey, masukkan dalam air rebusan tadi. Masalahnya tak boleh nampak ni. As a blind test case. Tentang sotong tu, masa tu Yati bagi tahu satu formula. Kita mesti letak garam. Kalau letak garam dalam periuk mendidih air tu, dia akan cepat masak. Ya. Betul Kak Yati pandai. Okey, kita tunggu sotong ni masak. Lepas tu nanti kita toastkan. Lepas tu kita buat dia punya sos. Okey, you dah panaskan minyak? Sekarang you tengah buat apa? Baru panas. Minyak semua ke? Bukan, sikit. Sikit eh? Sikit. Okey, dalam satu sendok. Satu sendok. Alright. Okey, sudah panaskan minyak? Dah panas dah. Okey, ada bahan-bahan kisar. Bahan-bahan kisar ada dekat depan you. Itu cili padi, cili merah dan juga bawang putih. Okey, kita tumis tu dulu. Okey. You baik-baik tau. Sebab apa tau? Nanti you bersin tau. So you jangan dekat-dekat dengan belacan brio. Pun masuk ah? Belacan? I belum. I belum cakap belacan, you sudah mahu masuk belacan. Sabar. Okey. Bagi dia garing. Okey, sudah tumis? Kejap. Sudah tumis? Itu apa? Dah okey. Okey. So, you picit belacan you satu cubit saja. Okey. So, you cubit itu belacan sikit. You masuk dalam itu tumisan. So kacau, bagi dia garing. Okey, kita masukkan sos seafood Adabi. Ada depan sos you. Sos seafood Adabi. So masuk dalam satu sudu besar Okey. Ada hoisin sauce depan you. Masukkan itu. Sudah? Dah. Sudah eh? Masukkan air sikit. Okey, sudah? Dah. Okey. Sudah eh? Masukkan kicap lemak manis Adabi. Kicap lemak manis Adabi on the way. Ada? Ya. Pandai ya sekarang eh?
Tak payah ajar eh. Sifunya baiknya sekali. Lepas ni boleh jual sotong kangkung. Okey, kicap tu you masuk dalam 3 sudu besar macam tu. You agak-agaklah. You pandai agak-agak kan? Pandai. Masukkan brown sugar dalam 1 sudu kecil. Okey. Dah? Dah. Okey, masukkan tepung jagung sikit dalam 1 sudu kecil. Kacau dia. Kena tak payah tunggu. Tak payah. Ini tak payah. Ini bukan masa semua masa tepung jagung. Eh, bukan. Yo, you mau jadi kek ke? Wow. Dahsyat. Masak ke masalah. Memanglah mesti ada masalah. Jadi, untuk menyelesaikan masalah kita mesti tengok YouTube channel Adabi. Baru kita boleh tahu macam mana betul-betul nak buat dish yang sempurna. Ya. Okey. Ini sudah siap, you boleh angkat. You tutup. Lepas tu you letak dekat atas. Apa kau buat? Itu formula. Okey, you letak tadi atas sotong dengan kangkung yang tadi kita celur. Tapi tak tahulah macam mana keadaan situasinya. Nampak macam banjir je macam tadi. I punya sudah siap. You ada 5 saat. 5, 4, 3, 2, 1. Hands up. Hands up. Still happy masakan saya buat kan. Tapi tak sempurna lah. Jadi lain kali kena buat lebih baik lah. Aminda, dah azan lah. Yelah. I boleh rasa lah dah buka puasa dah. So I rasa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sakit ambil perut ya? Ambil kuah lebih. Tak sakit perut ya? Tak. Asin. Mau kahwin lagi ke? Aida kahwin 4. Dia kalau tadi macam nak bagi markah 8, tapi bila dah rasa jadi 5 je. Sedihnya. Okey. You broke my heart. Tapi jangan risau. Ini bukan betul-betul for fun je, seronok-seronok. At least you tahu macam mana nak buat. Ya. Sotong kangkung ni. Betul. Betul? Nanti saya balik, saya praktis. Yes. Ya. Buat lagi sedap. Okey. Thank you Arminda. Saya nak bagi sagu hati, cendermata daripada Adabi kerana menjadi tetamu jemputan untuk episod kali ini. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama Yati. Okay. Terima kasih Yati. Okey. Untuk you. Okey. Terima kasih. Balik masak sama-sama. Okey, kita jumpa lagi dalam next episode. Yes. Bye. Terima kasih Adabi. Untuk korang yang sukakan video ini, jangan lupa untuk like, komen dan share. Paling penting, korang kena follow setiap akaun media sosial Adabi dan dapatkan produk rangkaian Adabi di pasaran.